Chilaki, Makinash, Chilapina. Fatibusa? Taruvula Daub. Balmic Ranavuk Trizu. Hordep. Ha! Zazo! Crinny. Woo! Yeeb! Thank you.
Rush move. Mm-hmm. Wibby Wavu. Cheblor? Kuba the Berg. Kuba the Berg. Oh! Wibs! Some derpy. Thank you.
toot. Vuvat. Tagu. Bezeldorf? Shy move. This is Bumpcha. Ulala. Borp. Tezo. Pueblo. Bulashu. Oh!
Bezaloo. Blurb. Ah! Blurger. Mezzo! Ugh! Blasho! Oh, Melange! What? Melange? Chanji. Si, Nadu. Vidi Archie, Van Ivano Larchi. Flourish. Mazalova. Chob. Mani Zab. Mia. Albo. Chuchika. Nuba. Flourish. Kudonk. Or Finches! Weeba! Makana? Lena! Meska! Flurg! Meska! Flurge! Nakishi! Mezalova! Quasho! Melash! Nashu! Melash! Blue! Swawa! Ibana! Mezo! Kabla! Ha ha ha.